Assalamualaikum, hai korang. So hari ini aku nak tunjuk macam mana masak ketam sweet sour ataupun ketam masam manis. Ketam masam manis. Okay, mula-mula masukkan minyak. Tunggu sampai minyak tu panas. So lepas tu kita masukkan bawang merah. Yang ni yang dah blend lah dalam 3 sudu. Sebab aku letak bawang lebih nak ada kuah yang banyak lah. 3 ke 4 sudu macam tu. Ini ibarat kalau bawang hiris dalam 2 biji macam tu. 2 biji bawang merah. So kita kacau-kacau sampai dia naik bau. Oh ya, kalau korang nak tambah bawang putih pun boleh je. Tapi yang ni aku tak letak sebab bawang putih tak ada. So ni masukkan cili kisar, cili kering kisar dalam 2 sudu. Untuk yang ni aku tak ada pakai cili api tau. So aku memang letak cili merah ni banyak. Jadi kalau korang ada cili api boleh kurangkan sikit lah, sebab nanti pedas cili api tu menyengat. So yang ni kita masukkan halia. Halia ni untuk buang rasa, rasa hanya untuk ketam tu tadi. Bau hanya ketam kan. So lepas tu masukkan sos cili merah, sos tomato. Kuantiti dia dalam 1 ke 2 sudu macam tu. Kalau ikut sudu lah. Ini aku sebenarnya agak-agak je. Tapi kalau tengok tu dalam 1 ke 2 sudu macam tu. Masukkan pula sos tiram. Sos tiram ni pun sama dalam 1 ke 2 sudu macam tu. So kacau-kacau-kacau bagi dia sebati. Masukkan 3 bahan tu tadi tu. Lepas korang tengok dah cili tu dah pecah minyak. So kita dah boleh masukkan ketam. Ketam ni aku pakai 2 ekor yang agak besar lah. So, kalau korang ada ketam banyak tu, kuantiti semua lain lah. So ni gaul-gaul, kacau. Bagi ketam tu macam dah masak sikit, masukkan air. Sebab aku nak dia macam berkuah kan. Ni masukkan bawang Holland yang dah dadu dengan timun Jepun. Pun sama aku potong dadu. So boleh tambah kalau ada nenas ke carrot ke. Ni sayur ni je yang ada kat rumah aku masa ni. So yang ni je aku pakai. So masukkan ni gula, masukkan gula sikit. Ni pun aku agak-agak je. Ketam tu sendiri dah manis, so tak banyak lah. Yang ni kita masukkan garam. Garam tu dalam 1 sudu kecil kot. 1 sudu kecil. Dah gaul-gaul. So masukkan daun ketumbar dengan tomato. Untuk ada rasa masam-masam. Tomato tu memang aku saja tak nak masuk awal pun. Sebab nanti dalam beg. So kacau-kacau. Tengok dah masak. Kalau korang nak lada lagi kuah, boleh tambah air lagi lah. So dah kacau-kacau ni. Kita masukkan pula sos ikan. Sos ikan ni aku nak bagi dia macam ada tai-tai sikit. So aku macam okay, dah siap. Jangan lupa subscribe, like and comment. Bye. Selamat mencuba.